semua. Okey, hari ni Cik Yan nak buat satu sharing berkaitan dengan kenapa kita perlu melakukan proses peeling dekat muka kita. Tapi bukan peeling yang macam apa, yang kasar tu sampai tinggal kulit yang nipis tu. Bukan peeling. Macam mana nak cakap? Istilah yang lebih baik ialah exfoliating. Kenapa kita perlu exfoliate kita punya muka? Okey. Kita tujuan exfoliate itu adalah untuk buang kulit, sel-sel kulit mati. Tapi ada dua kaedah lah untuk nak buang sel kulit-kulit mati tu. Takkanlah kita nak gosok kan masa cuci muka tu, nak tenyir. Kan kesian muka kita kan. So hari ni saya nak kongsi macam mana kita nak exfoliate ataupun kita nak buang sel kulit mati dekat muka kita. Okey, kaedah yang pertama ialah kita gunakan kaedah scrub. Okay, scrub. Scrub ni ialah sejenis pencuci muka yang ada macam apa, partikel halus kat dalam tu yang macam serut-serut kita boleh rasa sedikit kasar tu. Jadi kita gunakan yang itu untuk kita buang sel kulit mati. Cumanya masalah akan berlaku apabila sekiranya wajah seseorang itu sangat sensitif terhadap bijian-bijian halus yang terdapat dalam scrub tersebut. Jadi mungkin kulit akan kering kan, ataupun mungkin kulit juga akan jadi luka. Jadi hari ini Cik Yan nak share kaedah yang lain daripada kita gunakan kaedah scrub tu, iaitu kita menggunakan kita gunakan mask. Okay, untuk Cik Yan memang gunakan mask daripada rangkaian U Shackley. So untuk U Shackley ni, mask dia ada dua jenis. Nampak dekat tutup dia tu ada dua colour. Okay, yang colour hitam ni nama dia purifying clay mask. Okay, yang ini yang macam gold sikit ni ialah hydrating gel mask. Okay, kedua-duanya ada fungsi yang tersendirilah, tapi kedua-duanya pun kita boleh pakai. Okay, fotos yang ada kulit yang berminyak, okay, ataupun kombinasi, boleh gunakan yang purifying clay mask. Seterusnya, kita tengok pula hydrating gel mask. Hydrating gel mask ni ialah untuk mereka yang ada kulit yang sangat kering. Okay, kulit yang sangat kering, boleh gunalah benda ni. Okay, ataupun mereka yang ada kulit minyak tapi nak guna ni untuk ni, sebab hydrating gel mask ni ialah untuk melembapkan kulit. Okay. Sebenarnya kalau dalam Shackley dia akan datang secara kembar macam ni, sebab kedua-duanya pun kita akan perlukan, sebab kulit kita ni ada masa dia kering, ada masa dia berminyak kan. Dan kedua-dua ini juga biasa kita pakai. Okay, kalau yang clay mask, pakai clay mask sahaja, ataupun kalau untuk hydrating gel mask kita pakai ni je. Tapi untuk Shackley punya rangkaian dia tak ada masalah, dia boleh combine. Combine ni bukan maksud sapu yang apa clay mask lepas tu sapu pula yang si hydrating gel mask ni, tak. Cumanya kalau kata kita ada kulit kombinasi, contohnya dekat zone hidung ni, zone T dan juga zone U ni, okay, kita boleh gunakan yang clay mask ni. Dia letak dekat bahagian yang ada masalah berminyak tu lah. Dan kita boleh combinekan dekat sini menggunakan yang hydrating gel mask ini. Okay, memang Cik Yan selalulah guna benih secara rotik lah, seminggu dua ataupun tiga kali. Okay, jumpa lagi di perkongsian yang akan datang. So, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Cik Yan, Omelan Cik Yan. Stay tuned untuk perkongsian akan datang.